Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan pengisytiharan proklamasi darurat berkuat kuasa hari ini sehingga 1 Ogos 2021. Kementerian Kesihatan sahkan ada penularan dalam negara dikesan daripada mutasi UKB117. Varian baru COVID-19 itu dikesan pada seorang pengembara yang ada sejarah perjalanan ke United Kingdom Disember lalu. Persekutuan Majikan-Majikan Malaysia MEF mahu kerajaan memperkenalkan kembali program pengekalan pekerja, subsidi gaji dan moratorium pinjaman terutama untuk PKS. Ikuti Awani 7.45 dan astroawani.com untuk laporan penuh.